Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke kelas saya. Ahmad Najmi, waalaikumsalam. Okay, so dah 10 orang masuk. Najmi, Akil Fikri dah masuk. Waalaikumsalam, selamat pagi. Selamat pagi. Dah panas ni. Syafika Zahira, Siti Sarah Zakaria, okay, Aisyah Najaha, Amirah Faika, okey, dah 12 orang. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi kepada semua pelajar-pelajar. Okey, hari ini 16 hari bulan Jun. Tinggal lebih kurang 8 hari saja lagi, seminggu lagi untuk semua calon-calon SPM kembali ke sekolah. Okey, so hari ni kita nak habiskan bab 3, ada dua subtopik saja lagi. Kedua-dua subtopik hari ni adalah subtopik yang ringkas dan mudah insya-Allah. The first one is subtopik 3.5, it's about practicing a healthy lifestyle. Okay, sebelum ni kamu dah belajar tentang sistem saraf, human nervous system, and also about the human endocrine system. Okay, waalaikumsalam daripada Nurul Adawiyah, daripada Amira Sofia, waalaikumsalam Amir Firdaus. Okay, jadi dalam subtopik 3.5 ni, you will learn about bagaimana kita nak jaga kesihatan sistem endokrin dan juga sistem saraf supaya sentiasa berfungsi dengan baik. Sebab dalam 3.4 baru ni yang minggu lepas, kita dah belajar tentang homeostasis. Bagaimana hormon-hormon ini terlibat dalam mengawal atur faktor fizikal, physical factors and chemical factors in our body to make sure it always at the optimum level, memastikan badan kita berfungsi dengan baik. Okay, sekarang dah 15 orang online. Okay. So subtopik kita yang pertama hari ini adalah tentang practicing a healthy lifestyle. Okay, so sambil-sambil kita tunggu ramai lagi online, baru 15, kita tengok dulu kita punya learning outcomes. So our learning outcomes for today, for this subtopic 3.5. The first one is to describe effects of drug and alcohol abuse in human. Saya percaya dah ada yang dah buat self-study sebab dalam bulan puasa itu Abdullah Azim ada PM saya tanya berkenaan dengan jenis-jenis dadah. Jadi saya pasal buat kelas ni jugalah, nak bagi puas hati saya, nak bagi kamu faham tentang dadah. Sebab ada soalan-soalan yang diutarakan oleh Azim tu perlukan jawapan. Okay, number two, to explain the factors that can lead to drug and alcohol abuse. Okay, menerangkan faktor-faktor yang boleh membawa kepada penyalahgunaan dadah dan juga alkohol. Dan last sekali, to practice a healthy lifestyle.
Okay. So saya off sekejap banner kat bawah ni. Baiklah. Okay. So, to live a healthy lifestyle, we must not consume chemicals that can impair the function of our nervous system. Okay, so untuk memastikan kita punya kehidupan ni sentiasa sihat, kita kena elakkan daripada menggunakan makan dan sebagainya, bahan kimia yang boleh menjejaskan fungsi sistem saraf kita. Okay, so this chemical refers to drugs and alcohols. Okay, so this is the example of a drugs abuse. Lengan penagih dadah yang penuh dengan kesan suntikan. Jarum suntikan. Okay, so we look at the effects of drugs and alcohol on the nervous system. Okay, firstly, you must know what is drug. What is the meaning of drugs? Okay, drugs is a chemicals that can affect the functioning of organism. Okay, dadah adalah bahan kimia yang boleh memberikan kesan kepada fungsi sesuatu organisma. Okay, if the drug is using for treating diseases, we call it medicine. Kalau dadah tu digunakan untuk mengubati penyakit, kita namakan dia sebagai ubat. Okay, and then if drug abuse means the use of drugs without doctor's prescription, for example, for seeking pleasure, achieving what the users believe is beneficial. So we call it as narcotics. Okay, kalau penyalahgunaan dadah ni adalah dadah yang digunakan tanpa preskripsi doktor. Preskripsi doktor ni maksudnya kalau kita pergi hospital, kita jumpa dengan doktor, doktor akan bagi preskripsi, itu senarai ubat. Nah, yang tu berdasarkan kepada nasihat doktor. Maksudnya dia tengok kita sakit apa, dia bagilah ubat apa. Tetapi drug abuse ni, kita sendiri. Orang tu sendiri yang dapatkan ubat tanpa saranan doktor. Tujuan dia adalah for seeking pleasure ataupun achieving what the users believe is beneficial. Maksudnya dia dapatkan ubat tu atas kehendak diri dia sendiri yang dia percaya. Contohnya dia makan ubat tu adalah untuk menenangkan diri dia. Katakan dia ada banyak masalah. So untuk bagi mudah, dia ambil pil tidur dan dia nak lupakan apa yang masalah yang dia sedang hadapi. Okey, ataupun dia dapatkan pil-pil tertentu untuk sebagai escapism. Okay, untuk lepaskan diri daripada masalah dunia dia. Contohnya bila dia makan pil khayal, oh, dia akan rasa dia tu adalah orang yang paling hebat di dunia. Okay, so itu kita namakan dia sebagai narcotics. Okay, so this type of drugs affects on the nervous system by interfering with synapse. Jadi dadah ni dia mengganggu ataupun memberi kesan kepada sistem saraf dengan mengganggu penghantaran sinaps. Sebab sinaps tu bergerak daripada satu terminal ke satu terminal untuk nerve yang berbeza. Contohnya daripada efferent neuron pergi kepada interneuron. So dia akan ganggu perpindahan tu daripada satu neuron ke neuron yang lain. Okay, so it will begins with tri drugs usually. Dia akan bermula, drug abuse ni dia bermula dengan tri drugs usually. Contoh kalau kita tengok cerita-cerita atau drama-drama, biasanya penyalahgunaan dadah ni bermula dalam jumlah yang sedikit. Kawan bagi ke, dia nak cuba-cuba ke. Okay, so dia akan tri drug usually. Dia akan cuba berkali-kali. Kemudian it will addicted. Dia akan menyebabkan ketagihan. Okay, so bila ketagihan, bila dia selalu ambil dadah dalam jumlah tertentu, so dia akan menghasilkan tolerance. Okay,
So tolerance tu maksudnya bila katakan first time dia makan satu pil, dia akan rasa khayal. So dia akan ambil sentiasa satu pil, satu pil, satu pil setiap hari. Okay, bila dia ada masalah je dia ambil satu pil. Tapi lama kelamaan badan dia akan mengalami tolerance. Tolerance tu maksudnya badan dia dah biasakan diri dengan pil tersebut dan pil tu tak berikan kesan pada dia. Okay. So need to take an increasing higher dosage to achieve the same physiological effect. Jadi untuk dapatkan kesan khayal yang sama seperti sebelum masa first time diguna tu. Okay. So he need to double up. The increase higher dosage. Kalau mula-mula dia makan satu pil, sekarang dia kena makan dua pil. Sebab tu bila tokan ataupun pengedar dadah ni, orang yang dia nak tarik orang supaya menagih dadah, dia akan bagi try dulu percuma sikit. Sebab sikit tu kos dia mungkin murah, katakan RM10 je. Tapi lama-kelamaan dos tu akan ditingkatkan. Kena tingkatkan sebab nak dapatkan efek yang dia nak. Mula-mula RM10 jadi RM20, RM30, RM40 sebab dos dia bertambah. Okay, sebab dia nak dapatkan kesan yang sama sebab body dia dah mengalami tolerance. Okay, so drugs can be divided into three main groups. Dadah ni kita boleh bahagikan kepada tiga jenis. Okay, kita boleh bahagikan kepada tiga jenis. Apakah jenis-jenis dadah tersebut? Boleh siapa-siapa jawab dekat komen. Okay. Cuba. Sekejap. Okay, siapa boleh jawab? What are the three main groups of drugs? Apakah jenis dadah? Apakah tiga jenis dadah yang dimasukkan tu? Okay, so kita tengok jawapan daripada Akil Fitri. Okay, yang first jawab adawiyah stimulan. Okay. Okay, Fitri stimulan, Hazrin stimulan and depression, Adawiyah depression, okay, Akil depression, stimulan, narcotics. Okay, narkotik tu dadah yang disalahgunakan, bukan grup dadah. Okay, hallucinogens, okay, correct, hallucinogen. Depression, okay, Nur Syahirah, okay, stimulant, depression, hallucinogens, okay, so ada tiga, opiates tu dah nama dadah, okay, good, semuanya bagus. Kalau narkotik ni dadah yang disalahgunakan, okay, so ada yang betul, ada yang tak berapa betul, okay, so kita tengok tiga kumpulan dadah. Okay, yang pertamanya adalah, the first one is stimulant. Apa maksud stimulant? Okay, stimulant adalah dadah perangsang. Sekejap, saya hide. Okay. So the first group is stimulant. Stimulant ni adalah perangsang. Okay. How it works. Okay. This stimulant stimulates the central nervous system. Dia merangsang sistem saraf pusat. Dia rangsang otak kita. For example, caffeine. Caffeine ni ada sejenis dadah. Dia stimulant. Contain in coffee, tea and cola drinks. And then nicotine inside cigarettes. Okay, nikotin dalam rokok, cocaine and amphetamines.
So macam mana dia berfungsi? Promote mental alertness. Bila kita mengantuk, kita minum kopi ataupun orang yang setengah orang, dia isap okok. Okay. So dia akan promote mental alertness. Otak tu akan jadi lebih alert. Bila mengantuk je, kena kopi, ada kafein, kopi pekat, kafeinnya banyak, maka mental dia akan lebih alert, segar, cerah mata, orang kena kata. Kelantan kata cerah mata. Okay. So it will increase heartbeat. Okay. So bila mental alertness berlaku, dia akan increase heartbeat, degupan jantung akan berlaku. So degupan jantung akan berlaku dengan lebih laju, increase heartbeat. So blood pressure pun will increase. So the blood akan dihantar kepada otak. Dalam masa yang sama, dilate pupils. Anak mata akan jadi lebih besar. Okay. Iris jadi besar dan cahaya lebih banyak masuk. And raise the blood glucose level. Okay. And then, dia punya effect dia, constant stimulation of the central nervous system leads to its deterioration. Jadi, kalau selalu sangat dia stimulate central nervous system, suka-suka je pergi stimulate tanpa ada sebab, so dia akan menyebabkan mental illness. Sebagai contoh, kalau kafein, terlebih kafein, boleh menyebabkan migraine. Okey, sebab kafein tu akan menyebabkan mental alertness. Dia akan meningkatkan blood pressure kita. Okey, so it will increase blood pressure. Okay, so example of stimulant, caffeine, nicotine, cocaine and also amphetamines. Okay, type number two, group number two is depression, depressed ni dia menghalang. Okay, depression depress the activities of nervous system, which is capable of altering the functioning of the cerebrum and give a false sense of well-being. Okay, dia halang, dia ubah, dia alter. Dia ubah suai isyarat yang diterima tadi. Okay, dan memberikan false sense. Okay, for example, opiates. Opiates ni kumpulan candu. Daripada pokok popi. Okay, so opiates ni daripada getah pokok popi, which is opium, morphine, heroin and codeine. Okay, so opium, candu, morphine, dadah morphine, heroin, dadah heroin dan juga codeine. Codeine ni adalah bahan yang terkandung, okay, contain in ubat batuk. Cough syrup. Dalam ubat batuk. Biasanya dalam ubat batuk yang ada kat hospital, bukan dekat pasaran lah. Kalau dekat farmasi dan sebagainya, kalau ubat batuk biasa, ubat batuk cap ibu dot tu, cap kelapa dot, itu tak ada kodin. Sebab kita boleh pergi beli tanpa ada preskripsi doktor. Okay, tapi kalau ubat batuk yang ada kodin, kena ada doctor's prescription. Okay. And then barbiturates, tranquilizer and anesthetic. Okay, anesthetic ni ubat bius. Okay, for example, ether and chloroform. Okay, and then opiates, able to depress nerve transmission that leads to the sensation of pain and always used as a painkiller. Jadi opium ni digunakan sebagai painkiller. Untuk kurangkan kesakitan. Sama juga anesthetic. Anesthetic tu dia menyebabkan bius, tak ada rasa sakit. Okay. Okay, group number three is hallucinogen. Hallucinogen, halusinasi. Okay, ini dadah moden lah ni, hallucinogen. Okay, hallucinogen is affect perception and cause hallucination. Dan dia
akan mengganggu persepsi, memberikan kesan kepada persepsi dan menyebabkan halusinasi. Okay, khayal. User may see and hear things which are actually non-existent. Okay, so the user of hallucinogen may see, may feel, may hear things which are actually not existent. Dia akan berada di alam dia sendiri. Okay, and then tends to be highly emotional. Biasanya digunakan dekat kelab-kelab malam ya. Okay, cannabis, marijuana, ganja. Ganja dan juga LSD, lysergic acid diethylamide, iaitu pil-pil khayal lah. Pil-pil khayal tu, ecstasy, syabu dan sebagainya. So ini dia tergolong dalam hallucinogens. Okay, dadah moden, dadah sintetik. Okay, alkohol. Okay, alcohol is a type of depression. Okay, alkohol ni dia walaupun dia bukan dadah, okay, dia tak tergolong dalam golongan dadah, tetapi dia tergolong dalam kumpulan depression. Okay, kat negara kita ni sebulan dua baru ni, banyak bulan lah, timbul isu tentang hukuman yang setimpal kepada pemandu-pemandu mabuk. Okay, so kita kena belajarlah kenapa jadi macam tu. Okay, so alcohol weakens the function of brain and affect vision. Okay, alcohol ni dia mengganggu, melemahkan fungsi otak dan juga affect vision. Mengganggu penglihatan, hearing and speech. Okay, a higher dosage can impair coordination needed to maintain balance. That's why kalau orang mabuk akan diuji untuk berjalan dalam pada satu garisan lurus. So dia akan jalan terhuyung-hayang, dia tak boleh maintain balance. Dia cakap pun tak berapa betul. Pendengaran dia pun tak berapa dan juga vision dia. That's why dia boleh menyebabkan accident. Okay, effect on the nervous system, alcohol slow down response and impair judgment of distance. Okay, jadi alkohol, orang yang mabuk ni dia akan menyebabkan respon dia slow. Bila dia nak pukul orang, nak bergerak dan sebagainya, dia jadi perlahan sebab dia impair judgment of distance. Dia tak boleh nak agak jarak. Okay. Okay, factors that can lead to drugs and alcohol abuse. Okay, faktor-faktor yang boleh membawa kepada penyalahgunaan dadah dan alkohol. Boleh nyatakan apakah faktor-faktor yang membawa kepada penyalahgunaan? Okay, cuba senaraikan. Okay, what are the factors that can lead to drugs and alcohol abuse? Boleh siapa-siapa jawab? Ada banyak. Okay, what are the factors that can lead to drugs and alcohol abuse? Okay, saya bagi satu contoh. Okay. Yang pertama, stress. Okay, stress in workplace, school or home. For now, maybe someone yang ada online sekarang ni, stress in their home. Dia stress duduk kat rumah dia, tak boleh keluar. Okay, stress buat kelas online. Okay, so ada yang jawab. Okay. Okay, lambat sikit masuk. Amir Firdaus, emotionally distressed. Okay, correct. Chaotic
home environment, rumah kacau bilau, macam mana chaotic tu, mak ayah bergaduh ke, adik-adik bergaduh ke. Okey, Nisa Fatini, okey, stress. Jangan stress dengan kelas online. Curiosity. Curiosity, rasa ingin tahu. Peer influence, okey, good. Amir Firdaus, pidah. Pidah ke pidau? Nama macam perempuan gambar lelaki, ya. Eh? Okey, so friends, okey, good. Daniel Iskandar, curiosity. Amir Firdaus, curiosity, having parents who take drugs, good. Mak ayah ada drugs, friends influence, stress, friend. Oh, Najmi stress, ya ke Najmi? Nanti boleh jumpa dengan counselor yang buka sekolah nanti. Okay, alamak, jangan sebut nama orang. Okay, so faktor-faktor yang mempengaruhi, yang pertama stress in workplace, school and home. So macam mana stress dekat workplace, school ataupun home tu boleh membawa kepada drug abuse ataupun alcohol abuse. Okay, so dia sebagai escapism, maksudnya dia nak elakkan diri, nak larikan diri daripada masalah. So dia mengambil jalan pintas, dia ambil jalan yang paling mudah lah. Okay, and then number two, okay, inability to cope or escapism. Okay, number three, peer influence, pengaruh daripada rakan sebaya. Okay, kawan-kawan hulur rokok, dia tak merokok tapi kawan-kawan bagi, dia bodek, dia pujuk, macam-macam. Kalau nak kawan, kena rasa. Kalau tak, tak boleh ikut. Contoh dia. Okay, and then emotional distress. For example, anxiety and depression. Okay, kalau anxiety and depression ini, kita boleh tengok dalam kalangan artis. Ada setengah-setengah artis sebelum dia naik ke pentas, dia menyanyi, dia akan dapatkan dadah. Okay, dia dapatkan dadah ataupun dia okok dan sebagainya untuk mengurangkan anxiety. Okay, and also depression. Okay, kalau kita tengok artis-artis antarabangsa, ramai yang mati disebabkan oleh depression. Dan juga membawa kepada drug abuse. Okay, for example, vocalis Linkin Park. Okay, Chester Bennington. Ramai lagi lah, vocalist Audioslave, penyanyi lama-lama lah, penyanyi. Kalau Korea ni saya tak berapa kenal sangat, tak follow K-pop. Okay, tapi ada ada yang artis-artis K-pop yang meninggal dunia because of depression and drug abuse. Okay, kat Malaysia ni tak ada lah. Okay, and then number five, curiosity, rasa ingin tahu. Dia nak tahu rasa macam mana. So dia mencuba-cuba. And then number six, having parents who take drugs. Mak ayah menagih dadah, jadi anak pun influence, terkesan. Okay, number seven, relief of pain, which is addicted to their medication. Dia addicted kepada ubat-ubat yang diberi oleh doktor. Dia rasa ubat yang diberi tu macam dia boleh memberikan kesan. Contohnya, bagi contoh, kalau kita tengok setengah-setengah ubat macam ubat sesemua, dia tulis jika anda memandu, jangan makan ubat ini sebab dia boleh menyebabkan mengantuk. Jadi ada setengah-setengah ubat tu dia boleh memberikan kesan. Ubat sesemua, ubat gatal dan sebagainya, dia ada kesan. Okay, jadi ataupun painkiller boleh menyebabkan addicted. Jadi kalau addicted tu maksudnya dia berusaha untuk dapatkan lagi lah, selepas walaupun dia dah tak sakit. Okay, yang ini ramai terjebak lah. Kalau terutamanya dekat bandar-bandar lah. Kalau Terengganu tu saya rasa insyaAllah tak ada lah kot. Okay, social drinking and recreational use of both substances.
Okay, dari segi dadah saya rasa mungkin susah sikit. Tapi social drinking dan juga recreational use of both substances lebih kepada saya rasa alkohol. Okay, sebab arak tu mudah didapati. Dekat 7-Eleven pun boleh dibeli dengan mudah. Okay, kalau kita tengok dekat tepi-tepi pantai pun banyak tin-tin arak. Kita tak tahulah siapa yang minum. Araknya bukan orang Islam lah. Okay, so elakkan kalau dekat bandar-bandar besar, social drinking ni maksudnya bila ada urusan bisnes dan sebagainya, waktu malam berbincang dekat kelab-kelab malam dan sebagainya, jadi terdedah kepada perkara-perkara macam ni lah. Okay, so last learning outcomes. Okay, hasil pembelajaran kita yang terakhir is practicing a healthy lifestyle. Jadi untuk elakkan daripada menagih dadah tadi, menyalahgunakan dadah tadi, kita gayakan kehidupan yang sihat. Practicing a healthy lifestyle, mengamalkan gaya hidup yang sihat. Do not abuse drug and alcohol. For example, putus cinta. Maknanya kata kalau putus cinta, putus cinta. So, gunakan cara yang lain untuk hilangkan kekecewaan. Okay, untuk kurangkan stres. Kita sebagai orang Islam ada banyak cara. Okay, ada orang yang stres, nak hilangkan stres, dia keluar berjoging. Sekarang PKPP, dah boleh berjoging. Kayuh basikal. Berenang jangan, tak boleh berenang lagi. Okay, kalau berenang kat kolam, kat rumah sendiri boleh. Okay. So, amalkan penjarakan sosial. Nak jumpa kawan-kawan, nak cerita pasal masalah. Okay, elakkan daripada abuse, drug abuse dan juga alkohol. Okay. Amalkan gaya hidup yang sihat. Kalau stres, sebagai contoh orang Islam, dia boleh semayang, dia boleh mengaji, okay, dia boleh baca Quran. Okay. Tengok cerita-cerita yang boleh menenangkan. Contoh-contoh dia lah. Okay. So that's the example of practicing a healthy lifestyle. Elakkan daripada gunakan dadah and alcohol. Okay. Dalam masa setengah jam kita boleh habiskan dah. 3.5. So any question, you can write at the comment. Boleh tanya dekat bahagian komen. Okay. Kalau pelajar-pelajar kelas saya boleh okay, indulge in religion activities. Okay, sekarang ni ada boleh pergi masjid, boleh semayang jemaah dekat masjid-masjid, surau-surau. Okay, kuliah-kuliah pun dah dibenarkan. So selalu mendekatkan diri dengan Tuhan. Okay, so kita sambung dengan pembelajaran yang seterusnya, iaitu plant hormon. Kita masuk kepada subtopik yang kedua, iaitu plant hormones. Kalau tak ada soalan untuk 3.5, hormon tumbuhan. Kita masuk hormon tumbuhan. Sekejap saya share screen. Okay. Terima kasih kepada yang masih setia berada online dengan saya dalam masa setengah jam. So setengah jam lagi kita habiskan bab 3 ni dengan subtopik yang terakhir, iaitu 3.6, hormones, plant hormones. So hormon tumbuhan ni dia tak serumit hormon-hormon manusia, tak serumit macam kita belajar hormon manusia.
Okay, so untuk plant hormones, learning outcomes, we have 5 learning outcomes. The first one, to state what plant's hormones are. Number 2, to give some example of plant hormones. Number 3, to infer the effects of auxin on growth responses. Number 4, to explain the role of auxin in tropism. And then to state the use of hormone in agriculture. Okay, the first learning outcome is to state the plant hormones are. What plant hormone are? Apa maksud plant hormone? Okay, plant hormones mean chemical compound produced in unspecialized tissue which carry out other function. Chemical compounds produced in unspecialized tissues which carry out other functions. Okay, bahan kimia, sebatian kimia yang dihasilkan oleh tisu-tisu yang tidak mengalami proses unspecialized. Tisu asas yang dihasilkan oleh tisu yang menjalankan fungsi yang berbeza. Okay. So, learning outcomes number 2, to give some example of plant hormones. Okay, so ini beberapa jenis hormon tumbuhan. Okay, tak sebanyak hormon manusia. Okay, so in this subtopic, you will learn about more about auxin. Kamu akan belajar lebih banyak tentang auxin. Okay, so hormone auxin main function promote cell elongation, inhibits growth at high concentration. Okay, cause apical dominance, promote growth of adventitious roots. Okay, adventitious root ni akar. Dia menggalakkan pertumbuhan akar. Kalau macam keratan batang tu, kita celup dengan hormon auxin, so dia akan menghasilkan adventitious root, akar-akar yang tumbuh pada batang. Okay, and then stimulate fruits development and partenocarpy. Partenocarpy ni adalah penghasilan buah tanpa biji, seedless fruit. Okay, hormone number 2 is gibberellin. Gibberellin functions to stimulate cell elongation and break dormancy of seed to stimulate germination. So, gibberellin ini menyebabkan biji benih itu pecah dan merangsang proses percambahan biji benih. Okay, hormone number 3 is cytokinin. Promote cell division. Delay leaf aging, melambatkan proses penuaan daun, and stimulate bud formation. Hormone number 4 is abscisic acid, ABA, inhibit growth, promote stomatal closure. Okay, and then ethylene or ethene, main function is to ripen fruit. Hormon yang memasak, fungsi dia untuk masakkan buah, and control leaf, flower and fruit abscission, mengawal pengguguran daun, bunga dan juga buah-buahan. Okay, so itu ada lima jenis hormon tumbuhan. Okay, learning outcomes number 3, to infer the effect of auxin on growth responses. Okey, ini kita akan cerita tentang kesan auxin dalam pertumbuhan. Okey, so sebelum kita tengok, belum kita cerita lebih jauh tentang effects of auxin on growth responses. So, we look at the experiment by Darwin. Okey, Darwin dia menjalankan eksperimen shows to find out what happened to the tips, to the shoot tips. So kalau kita tengok pada A, B, C dan juga D, gambar yang pertama sebelah kiri atas. Okay, the shoot tip A is nothing. Maksudnya tak ada apa diletakkan pada A.
maksudnya shoot tip yang normal. Normal shoot tip. Okay. And then shoot tip B is removed. Dia punya cap dia tu bahagian atas tu dipotong. Okay. And then C, shoot tip C, metal cap. Dia put metal cap on it. Dia letakkan penutup dekat atas C. And then D, okay, D tu dia tutup dengan tanah. Tinggal hujung pucuk saja di atasnya. And then at the end of the experiment shows that light is detected by the shoot tip. And also that some kind of message is sent to the shoot tip to the zone of elongation. Jadi kita tengok kalau arah cahayanya datang daripada sebelah kiri. Okey, arah cahayanya adalah daripada sebelah kanan. Arah cahayanya daripada sebelah kanan. Jadi at the end shoot tip A memanjang. Okey, dia elongated. Dia memanjang dan bengkok ke arah cahaya, same as D. Sama macam D. Okay. Untuk B, nothing happens. Tak ada pemanjangan. But C, dia elongated tapi in straight line. Dalam bentuk tegak. Okay. Dia tak mengikut arah cahaya. Okay. So Darwin dia buat conclusion that ada some kind of message is sent to the shoot tip to the zone of elongation. Ada satu message yang dihantar kepada bahagian bawah tu supaya dia memanjang. Okay. Kalau kita tengok yang B tak memanjang sebab tak ada hujung pucuk. Maksudnya hujung, bahagian hujung tu yang menghantar message kepada bahagian bawah supaya memanjang sebab A, C and D is elongated. Are elongated. Dia memanjang. Cuma arah dia saja yang berbeza. Okay, next experiment. Wen's experiment. Experiment yang dijalankan oleh other scientists. Okay. So, a shoot tip is removed. Their shoot cap. Okay, gambar yang pertama. Bahagian hujung pucuk. Gambar yang kedua. Second diagram shows that the shoot cap is removed. Bahagian cap tu dibuang. Jadi tinggal batang pucuk saja. And then shoot cap tadi yang dibuang tadi diletakkan di atas agar blok. Diletakkan atas agar-agar. Blok agar-agar. Okay, for a few minutes. And then the agar block without the shoot cap diletak semula pada batang pucuk tadi yang dah dipotong. And then at the end, setelah ditinggalkan beberapa hari, okay, the shoot tip is elongated. Dia memanjang, jadi makin tinggi. Okay, so from this experiment, we can conclude that something, message ataupun chemical yang ada inside the shoot cap diffuse into the agar block. Bahan kimia yang dihasilkan oleh hujung pucuk tadi meresap masuk ke dalam blok agar-agar. Okay, diffuse. And then agar-agar tadi diletakkan pada hujung pucuk. So the chemicals inside the block, agar block, diffuse into the shoot tip dan menyebabkan bahagian tu memanjang. Okay. Okay, eksperimen yang ketiga juga daripada Wens. Okay, eksperimen oleh Wens. Kaedah yang sama juga. He remove the shoot cap and then put the shoot cap on the agar block. But this time the agar block is put half. Diletakkan separuh pada shoot tip. Okay. And then, maksudnya sebelah saja yang menerima chemicals yang ada dalam agar block. Okay.
So, bahagian yang menerima chemical tadi memanjang. Okay, yang sebelah kiri lebih panjang daripada yang sebelah kanan. So, it will cause the shoot tip to grow and bend to the right. Sebab bahagian left dia tu lebih panjang daripada sebelah right. Okay. So, kat sini, Wenz conclude that the chemical inside the shoot cap promote cell elongation. Ha, dia merangsang proses pemanjangan. So, kita punya learning outcomes number 3 tadi adalah to infer the effects of auxin on growth response. Jadi, auxin dia merangsang proses pemanjangan sel. Okay, learning outcomes number 4, to explain the role of auxin in tropism. Okay, gerak balas tropism. Kamu dah belajar, you have learned before about the hydrotropism, geotropism, phototropism. Okay, so auxin memainkan peranan dalam gerak balas tropism. Okay, there are two type of tropism, phototropism, which is reaction responses to the light. Okay, and then geotropism, the plant respond to the gravity. Okay, so look at this diagram. Okay, this diagram shows the phototropism, positive phototropism of shoot. Okay, so asalnya this shoot tip is straight. Asalnya dia straight. Okay, and then sunlight ada kat sebelah kanan. Okay. Okay, the properties of auxin, sifat karakteristik of auxin, sifat auxin ni dia tak suka kepada cahaya. Okay, dia tak suka kepada cahaya. So, auxin tu dihasilkan oleh hujung pucuk ni. Okay, so bila dia exposed to the sunlight, okay, so auxin release on the dark side of the shoot. So, auxin will accumulate at the dark side, at the shaded area, bahagian yang terlindung daripada cahaya matahari. Okay, previously I said that auxin will promote cell elongation. Jadi bahagian yang sebelah kiri ini akan menerima lebih banyak auxin berbanding yang sebelah kanan. Okay, sebab ada cahaya matahari kat sebelah kanan. So, auxin tadi akan bergerak pergi ke left side. Okay, so left side of the shoot will receive more auxin. So, it will cause the cell of this area will elongate more than the right side. Jadi, bahagian kiri ni akan memanjang lebih cepat berbanding dengan sel pada bahagian kanan. So that's why the shoot grow towards sunlight. Okay. Dia akan tumbuh menghala ke arah matahari sebab auxin tu berkumpul kat sebelah kiri. Okay. Okay. Kita tengok soalan. Kita test soalan. Okay, kita test dengan soalan. Question number 1. 2 pieces of agar jelly were placed underneath a shoot tip. Okay. And were separated by mica plate. A light was then set up to shine on the tip from one direction.
The two pieces of agar jelly were placed onto two decapitated shoots and left in a dark room. Predict what happened to the shoot and explain your answer. Okay. So, shoot tip tadi dipotong. Kemudian, dia letakkan atas dua piece. Dua potong agar jelly yang dilabelkan sebagai A dan juga B. Dan di antara A dengan B itu dipisahkan oleh plat mika. Nah, plat mika ni dia nak halang daripada hormon tu diffuse antara A dengan B. Okay, so sunlight, cahaya tu daripada sebelah kanan. So, bahagian shoot tip saya beritahu tadi, auxin tak suka kepada cahaya. So, dia akan menjauhi cahaya. So, auxin will accumulate at the agar A and then low concentration in agar B. Okay, so soalan dia, the two pieces of agar jelly were then placed onto two decapitated shoot and left in a dark room. Okay, dua agar jelly tadi diletakkan di atas satu dua pucuk yang telah dipotong bahagian atas dia dan diletakkan dalam bilik yang gelap. Predict what happened to the shoot and explain your answer. Okay, apa jadi pada shoot A dan shoot B? Okay, boleh cuba jawab sekejap. Okay, saya tunggu jawapan dekat bahagian komen. Apa jadi pada plan A dan juga plan B? Okay, anyone get the answer? Apa jadi pada A, apa jadi pada B? Still waiting for the answers. Apa jawapan dia? Okay, kot-kot ada yang tak faham. Okay. Okay, so dua blok tadi. Dua agar blok tadi diletakkan pada dua pucuk yang sama tinggi. Kemudian diletakkan dekat dark room. So, apa jadi pada pucuk tadi? Okay, Akil Fitri kata shoot bend towards light. Tak ada sebab lights tu dia kata letak dalam dark room. Maksudnya tak ada cahaya. Cahaya tak ada tapi auxin ada. Sebab fungsi auxin adalah untuk merangsang pertumbuhan, cell elongation. Sekarang ni benda ni ada kat dalam dark room. Maksudnya
distribution of auxin is equal. Kalau ada cahaya, cahaya tu akan ganggu distribution dia. Nah, sekarang yang A ni, high hormone concentration, B low hormone concentration. So at the end, apa jadi pada A dengan B ni? Sebab satu pekat, satu ada banyak hormon, satu ada sedikit hormon. Okay, cuba lagi. Okay, bagus. Akif Fikri berani mencuba. Okay, siapa lagi nak jawab? Cepat, cepat, cepat. Ada dua soalan lagi ni. Okay. Ha, dua soalan lagi saya bagi sebagai lagi. Okay, shoot. Okay, should A has more auxin release. Okay, ini explanation dia. And then, apa jadi? Nurul ada way lah. Should A has more auxin release. So, what will happen to the should A? Bila dia ada banyak hormon. Ingat balik yang tadi. Yang gambar tadi, yang mula-mula tadi, dia bend sebab dia pada satu pucuk. Satu sebelah dia ada banyak, sebelah satu lagi ada sikit. That's why dia bend. Sebab sebelah dia memanjang. Okay. Should A. Okay, this one answer jawapannya. Nabil Fahim. Okay. So ayat dia kena gabung. Nurul Alawiyah gabung dengan Nabil Fahim. Should A has more auxin release, so should A elongate further. Ataupun should A grow longer than should B. Dia akan jadi macam ni lah. Okay, so dia akan jadi yang macam ni. Sebab, mana ni? Okay, sebab yang A ni ada high concentration. So, proses pemanjangan dia tu lagi cepat. Okay, Fakri, should be release less auxin and grow shorter. Bukan grow shorter, grow slower. Okay. Ini kalau dalam soalan struktur ataupun essay, jawab macam ni lah. Kalau should A tadi, should A has more auxin release and should will grow longer. Okay, and then jawapan untuk B, should B release less auxin and grow slower than should A. Sebab apa? Sebab hormon dia sedikit tadi. Low hormone concentration. Okey, bagus. Terima kasih yang mencuba. Kita tengok soalan yang kedua pula. Soalan-soalan ni kita nak uji kamu faham ke tak tentang fungsi hormon auxin. Okey, soalan nombor dua ni lagi senang. Okey. Three shoots were treated as shown below. They were grown in uniform light for 4 days. Uniform light ni maksudnya cahaya tu daripada arah yang sekata. Okay. Kita tengok shoot A, dia ada letak plate dekat sebelah kiri. Okay, shoot B dipotong terus, disekat terus metal plate tersebut. And then C, metal plate berada kat sebelah kanan. Okay. Question is, predict what happened to the shoot of A, B and C after 4 days. Explain your answer. Jawapan dia kena macam Fakri jawab tadilah. Kena jawab macam ni, maksudnya predict, dia bagi prediction apa yang berlaku and then explain kenapa jadi macam tu. Dia tumbuh ke mana? Dia memanjang ke mana? Okay. Cepat. Saya menunggu jawapan.
Okay, anyone can answer? Apa jadi pada A, B dan juga C? Should A tumbuh ke mana? Should B tumbuh ke mana? Should C tumbuh ke mana? Panjang ke pendek? Okay, one Izzudin. Should A elongate and bend to the left? Should B nothing change? Should C also elongate and bend to right? Okay. Bahagian predict dah betul lah. C tertukar, bend to the right. Betul lah tu jawapan dia. A dengan C tertukar. Betul lah. Tak perlu tukar. Okay. Cuma dia punya explanation tu apa? Okay, Akil, should A grow to the left because the accumulation of auxin at the right side? Grow to the left. Okay, right side. Okay, correct. Cuma accumulation tu, okay, accumulation boleh. Cuma tambah sikit high concentration. High concentration, ya. Okay, should A, Amirah, Amirah Faika, should A will elongate to the left because the right side of the shoot release more auxin. Correct. Okay, should A, Nur Syahirah, should A bend away from the side of metal plate. Okay. Bend away side. Kat mana? Dia bend ke mana? Tak lengkap. Jawapan tak lengkap. Okay, should B does not bend because there no auxin release. Okay, kalau should B tu tak boleh tulis not bend, maksudnya nothing happen lah. Dia tak berlaku, dia tak memanjang pun sebab tak ada auxin. Okay, Hazrin. It because auxin hormone in shoot A and C are collected, accumulate, eh? Lebih sesuai. Accumulate at the one side of the shoot. While in shoot C, auxin cannot be transported through the metal plate. Bukan shoot C ni, shoot B. Okay. So shoot B, auxin cannot be transported. Bukan cannot be transported, diffuse. Auxin cannot be diffused through the metal plate. So the shoot didn't grow. Itu pembetulan untuk jawapan, cara nak jawab. Okay. Cuma untuk A dengan C tu kita kena bagi tahu dia bend ke mana. Left ke right. Okay. Okay, so shoot A, the bend will bend to the left because the auxin accumulate with a high concentration at the right side. So cell elongation more at the right side. And then B, no, nothing happen because auxin cannot diffuse through the metal plate and no cell elongation. Okay, and then C, the shoot will bend to the right because there are more auxin or high concentration of auxin on the left side. The cell elongation at the left side is higher than the right side. Okay. So bagus, dah ada boleh jawab. Jadi panduan nak jawabnya macam tu lah yang saya bagi tahu tu, yang saya betul-betulkan tu. So take note that one. Okay, question number 3. Question number 3. Cuba jawab ikut point nombor-nombor yang diberi. Okay, ada light. Okay, and then ada auxin, ada label 1, 2, 3. Explain the response of light effect, the presence of auxin. Macam mana kita nak jawab soalan ni? Ada 3 point lah tu. Sebab ada 3 nombor. Oh. Okay, Cikgu Suhaizah. Bagus.
terima kasih. Dr. Suhaiza pun tengok. Okay. So, explain how the response of auxin of light effect, the presence of auxin. Eh? Okay, yang pertama apa kita nak jawab? Okay, yang pertama. Sekejap, saya tanya. Eh? Okey, cuba jawab sambil-sambil saya type dia punya jawapan dia. Okay, Akil Fikri, when a plant is exposed to light, auxin will transported from bright side to the shaded side. Okay, seperti yang saya beritahu tadi, jangan gunakan perkataan transport, eh? Gunakan perkataan diffuse. Auxin will diffuse from the bright side to the shaded side. Okay, betul. Okay, sama juga dengan Amir Fidaus, jangan gunakan transported, eh? Guna diffuse. Okay, betul untuk poin yang pertama. Okay, Akif Fikri dah bagi poin yang kedua. Auxin accumulate at the shaded side. Set on the shaded side elongate further. Faster, eh? Gunakan faster, bukan further. Faster than the bright side. Okay, betul. So, kita tengok jawapan yang pertama. Okay, auxin produced by shoot tip and exposed to sunlight. Okay. Yang kedua, auxin diffuse to the shaded area at the left side. Okay. Mana-mana jawapan yang sama, eh? Macam yang dikomen oleh Amir Firdaus ni pun, untuk poin yang pertama ni pun boleh juga. Mesti dapat markah. Okay, untuk poin yang kedua boleh juga yang ini, accumulate the shaded area. Okay, yang saya ni, dia kata auxin diffuse to the shaded area at the left side. Okay, and then yang ketiga, the cell elongation is higher at the left side cause the shoot to bend towards light, towards the light. Eh? Menghala ke arah cahaya. Okay, sempat ke tu salin tu? Harap ada yang dah salin lah. Sebab dalam, kalau kelas saya tu yang dalam nota tak ada, eh? Benda ni tak ada jawapan. Ada gambar soalan saja.
Okay, last sekali. The last part. Okay. Bahagian yang terakhir untuk this subtopic. Okay, to state the use of hormone in agriculture. Menyatakan kegunaan hormon dalam bidang agriculture, dalam bidang pertanian. Okay, so there are a few uses of hormones, especially auxin, okay, in agriculture. Okay, the first one is as an artificial herbicide. Okay. Amir Firdaus should ban, dia jawab, baru jawab. In the direction of the light, this explain why the shoot is positively phototrophic. Okay, bagus. Okay, so kita sambung. Okay, artificial herbicide. Racun rumpai artificial buatan. Okay, hormon yang digunakan adalah synthetic auxin. Auxin synthetic ataupun dikenali sebagai dengan 2,4-D. Okay. So, this type of hormone, auxin, toxic to dicotyledonous wheat only. Okay, and then safe for monocots such as maize, wheat. So, digunakan sebagai racun herbicide untuk mengawal wheat. Okay, yang daripada jenis dicotyledon. Okay, jadi dia hanya bunuh pokok-pokok dicotyledon. Kalau pokok monokot, dia selamat. Okay, and then delay fruit drops. Dia melambatkan pengguguran buah. Contohnya, buah tu sekarang katakan, sekarang ni musim durian. Okay, for example, durian season. Musim durian, katakan lambatkan durian banyak sangat. Sehingga harga tu murah sangat. Jadi, petani dia nak buah dia tu lewat sikit gugur berbanding dengan orang lain. Supaya bila buah lain dah habis, tinggal buah dia saja. So dia boleh guna 2,4-D juga. Hormon synthetic auxin. Okay. Farmer can manage the time to harvest with market demand. Okay. Dia boleh pilih bila masa dia nak harvest, nak tuai buah tersebut mengikut permintaan pasaran. Okay. Number 3. Growth regulators. Untuk growth regulator, pengawal pertumbuhan, digunakan hormon gibberellic acid to restore normal growth of genetically dwarf varieties of peas and maize. Jadi, dia nak kembalikan pokok-pokok yang dwarf, yang bantut, yang kerdil untuk dia pokok yang normal balik. And then anti-gibberellic, okay, may also used to produce dwarf varieties. Kalau hormon anti-gibberellin digunakan untuk menghasilkan pokok yang renek. Contoh dia, pokok tu nak tanam dalam pasu. Pokok tu besar tapi dia nak tanam dalam pasu. Dia nak jadi pokoknya pokok kerdil. Jadi digunakan anti-gibberellin. Okay. And then fruit development use auxin and gibberellin to produce parthenocarpies. Parthenocarpy ni menghasilkan buah tanpa biji. Di mana farmers will spray the auxin and gibberellins to the flowers, and then this type of hormones will stimulate the ovary to form fruit. Dia merangsang pembentukan buah daripada ovary tanpa melibatkan fertilization. For example, grapes, tomatoes, watermelons, oranges yang tak ada biji tu semuanya menggunakan hormon auxin and gibberellin. Okay, and then for fruit ripening, farmers can use ethylene. Okay, for example, to export unripe food, buah-buahan yang diekspor, contohnya bananas, lemon and oranges. Okay, dia petik buah yang belum masak. Bila sampai kat negara,
yang dia export tu nak dipasarkan, dia akan semburkan hormon ethylene untuk memasakkan buah tersebut. Sebab kalau buah yang normal, buah yang nak masak tu dia akan menghasilkan hormon ethylene juga. That's why kalau kalau orang peram dia peram buah, peram pisang. Contohnya pisang ada satu sebiji saja pisang pada tandan tu yang masak, dia letak dalam guni. Okay. So, pisang yang masak tu akan menghasilkan hormon ethylene dalam bentuk gas. So, dia akan menyebabkan buah yang ada dalam guni tadi akan masak pada masa yang sama. Tetapi kalau buah tu diletak dekat luar, okay. So, ethylene ni dalam bentuk gas. Jadi, mungkin dia boleh ditiup oleh angin dan sebagainya dan menyebabkan buah-buah lain akan lambat masak. Okay. Lepas tu kalau meniaga dekat kedai, dia gantung buah tersebut. Dia tak bungkus dalam plastik dan sebagainya untuk elakkan buah tu masak terlalu cepat. Okay. And then root powdering. Okay, root powdering. Okay. Use auxin to promote the growth of adventitious root in stem cutting. Sekejap ya, saya ambil contoh root powdering yang saya beli dekat kedai RM2 dan saya percaya ini ada auxin ya. Okey. Ini contoh root powdering tadi. Okey. So ini root powdering, dia tulis serbuk pengakar. Okey, kalau kat tengok kat belakang dia ni, ini RM2 saja eh. Dia tulis hormon pengakar. Saya tak pasti boleh nampak ke tak. Okey, boleh nampak eh. Bukan saya nak promote brand ni, nak bagi tahu benda ni ada hormon. Okay. So tengok ini kat bawah ni. Okay. Hormon pengakar dia tulis. Hormon pengakar asid indola butirik. 2000 ppm ya. Okay. So ini adalah hormon auxin buatan lah. Artificial punya eh. Okay. 2,4-D. Synthetic auxin tadi. Okay, so kalau kita nak menanam peratan batang dan sebagainya, kita potong batang pokok, kita celup dalam serbuk ni, lepas tu kita cucuk pada tanah. So insyaAllah akar akan tumbuh lah. Okay, so kita dah habis tajuk bab 3 eh. Jadi dengan slide yang terakhir tadi, the last slide about the uses of plant hormone in agriculture. So we have finished our lesson for subtopic 3.6 and also it's a wrap for chapter 3, coordination and response. So after this, we will continue with the chapter 4 about reproduction. Okay, so I think that's all for today. Thank you for watching and attending my class and involved in the activities, jawab soalan dan sebagainya. Terima kasih kepada yang respon, Akil Fikri, Amir Firdaus,
Hazrin, Amirah Faikah, Nur Syahirah, Nurul Adawiyah, Wan Izzuddin, Nabil Fahim, Fakhri Fahmi, Ahmad Najmi, Pidah, Farid Wajdi, dan ramai lagi lah pada kelas-kelas saya tu, kelas saya. Okay, and then for exercise, boleh refer dalam Google Classroom as uploaded by teacher Wan Hasniza. So make sure siapkan dan return dalam Google Classroom. Okay, wallahualam, sekian, terima kasih. Selamat mengulang kaji. Ada masa lebih kurang setengah jam lagi untuk kamu buat exercise. Okay, terima kasih semua kekal bersama dengan saya. Wallahualam, semoga Allah merahmati kamu semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, terima kasih. Terima kasih Syahmi Irfan, terima kasih Nurul Manajla, thank you, you're welcome. Fakri Fahmi, terima kasih. Amir Firdaus, Nabil Fahim, nice. Okey, saya display semua, siapa yang komen? Okey, Anis Rosiana, Nur Syahira, Syafika Zahira, Nurul Adawiyah. Okey, jumpa lagi 24 hari bulan nanti. So 24 hari bulan nanti tak ada kelas-kelas online lah. Tak ada kelas online lah, harap kita boleh bersemuka dan kembali kepada norma sebelumnya lah. Okey. Ada kepala saja sebab baju hijau. Sebab saya set green screen. Okay, bye-bye. Okay, Hazri Muhammad, terima kasih. Aisyah Najaha, okay. Amira Sofia, bye-bye. Okay.